الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فربي يسر ولا تعسر يا رب لكنا جميعا. Kita bersyukur dapat berjumpa kembali bersama kawan-kawan ikhwan angkatan kedua di pembelajaran kitab Durusul Jilid 1 ini. Kemarin kita sudah memulai Daras 13 seputar al-jam'u, kata benda jamak lebih dari dua. Al-jam'u contohnya yang tunggal mufrad lil mufrad, hadza talibun. Ini satu orang pelajar laki-laki. Talibun mufrad, seorang tunggal. Kalau kita ingin jamakkan lebih dari dua, menjadi haulai tulabun. Ini para pelajar laki-laki. Merubah polanya dari mufradnya talibun to, baris fathah to-nya, lalu berubah menjadi kasrah tulabun. Tidak beraturan ya. Ini disebut jamak taksir, jamak yang tidak beraturan. Polanya sesuai wazannya, maka mesti kita banyak menghafal, banyak membaca, nanti akan ingat sendiri insya Allah. Kemudian untuk isim isyarah tunggal haza, jamaknya haula, maksudnya sama ini, artinya ini isim isyarah untuk jarak dekat. Hari ini kita akan bahas latihannya tentang jamak ini. Abu Umar mungkin awalan. أول المبتدأ. حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. Rubahlah mubtada pada setiap kalimat berikut ke dalam bentuk jamak. Dari bentuk mufrad kita ubah menjadi jamak. Jamak. Nah, kita tukar menjadi jamak. Misal contohnya, هذا طالب، هؤلاء طلاب، ini para ini pelajar، ini para pelajar، نعم واحد هذا تاجر، ini seorang peniaga. ini seorang peniaga، Jamaknya هؤلاء تجار، ini para ini para peniaga. نعم para peniaga pedagang. Isnan هذا حاج، ini ini seorang seorang haji. jadi هؤلاء حجاج، ini ini para para haji، haji. Nah, para jemaah haji. para jemaah haji. Alasa. هذا Bentar. رجل، Bentar, sekejap. Nomor satu dan dua dan contohnya itu jamak apa namanya? jamak تكسير. Jamak taksir. Ya, dari contoh sampai nomor dua jamak taksir. Rumusnya ini, Abu Umar, kita akan baca rumusnya. Rumus الجمع wazan jamak taksir. فعال، Pertama wazannya ini. فعال Fu'alun. Itu wazan pertama jamak taksir di buku ini. Fu'alun. Contohnya. طالب، طلاب، Sahih. تاجر. تاجر، تجار، حاج. حاج، حجاج، راكب. راكب، ركاب، كافر. كافر، كفار، نعم. عامل. عامل، عمال. كمان. نعم. ده خلاص. وزنها أربعة هنا. فعال، فعال. Tanpa diartikan, talibun. طالب، طلاب،
تاجرٌ تجارٌ هاجٌ نعم حجاجٌ راكبٌ ركابٌ كافرٌ كفارٌ عاملٌ عمالٌ. Itu wazan pertama, jamak taksir. Yang pertama ini wahid, kan? نعم. Satu sampai dua kan? Ya. Fu'alun ya. Wazannya ini, kita catat. Fu'alun. Fu'alun. Kemudian, tiga, ثلاثة. هذا رجل. Ini هؤلاء seorang laki-laki. ini seorang laki-laki. Jamak هؤلاء ya. رجال. Ini para pemuda. Para laki. Para laki apa? Arba'ah. هذا كبير. Ini Ini besar. besar bagus. هؤلاء كبار. Ini Ini para pembesar. orang besar, orang besar. خمسة هذا صغير. ini orang yang kecil. هؤلاء صغار. ini para orang yang kecil. ستة هذا قصير. ini ني orang يang pendek. جمعنا هؤلاء قصار. ini para orang yang pendek. سبعة هذا طويل. ini orang yang tinggi. هؤلاء طوال. ini para orang-orang yang tinggi. Nah, nomor tiga itu. Tiga hingga tujuh sama wazannya. Wazannya فعال. fi'alun. Fi'alun. Rumusnya, skalanya ya, Bumar ya. Fi'alun. Ini contohnya. Fi'alun tuh. رجل رجال رجال كبير كبار صغير صغار قصير قصار طويل طوال ضعيف ضعاف جبل جبال كلب كلاب بحر بحار بلد بلاد صعب صعاب صعاب semua ikut skala wazan فعال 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 tiga hingga tujuh ya ثمانية delapan هذا ولد. ini ini soal seorang anak kecil lelaki. jamaknya هؤلاء أولاد. ini anak-anak ini anak-anak kecil. Desa هذا بن ini seorang anak laki-laki ini seorang anak laki-laki. jamaknya هؤلاء أبناء. ini ini anak-anak orang kecil. kecilnya عشرة هذا عم. ini seorang ini paman pakcik pamanku. ini seorang pakcik, seorang paman seorang paman ya. jamaknya هؤلاء أعمام. ini para pakcik. pakcik 8 hingga 10 itu ada Hamzah jamaknya ada Hamzah di muka wazannya af أفعال. betul أفعالٌ ini أفعالٌ contohnya ya ini wazannya أفعالٌ ولدٌ أولاد. ابنٌ أبناء.
عامٌ، أعمام، زوجٌ، أزواج، أبٌ، آباء، آباءٌ، آباء، قلمٌ، أقلام، بابٌ، أبواب، نهرٌ، أنهار، يومٌ، أيام، لونٌ، ألوان، مطر، أمطار، وقت، أوقات، صاحب، أصحاب، اسم، أسماء، طفل، أطفال، مثال، أمثال، نور، أنوار، ثم يكون سكالا وزن. أفعال. نعم، أفعال. تنوين، بولا تنوين يا. تنوين saja. أولادون، دون، أبناؤون، أسماؤون، تنوين. بين 11، 11. هذا شيخ، ini ini seorang seorang orang tua، شيخ، seorang orang tua. orang tua. Jamaknya هؤلاء شيوخ، ini ini para para orang tua. 12، 12. هذا ضيف، ini ini seorang seorang tetamu. tamu. Jamaknya هؤلاء ضيوف، ini para ini para تتن. 11 هنا 12. وزنها فعول، فعول. تنبهن واو يا ini شيخ، شيوخ، ضيف، ضيوف، حقل، عقول، قلب، قلوب، نجم، نجوم، بيت، بيوت، درس، دروس. دروس اللغة، قرش، قروش، جيب، جيوب، حرف، حروف. حروف الجر، يا مالك، ملوك، ملوك، نعم، سيف، سيوف، علم، علوم، قصر. قصور، ما يكون سكالا وزن، فعول، نعم، فعول. جمع apa ini؟ جماعة تك مذكر سليم، بنت تعلم جمع تأثير، تقصير. نعم، جمع تقصير. تidak beraturan kan، tidak beraturan ya kan، ya. تقصير nih، jamak تقصير. Bu Umar bukan mutakasan yang bukan. مذكر سليم، Kalau يا نون، يا ya ada nak tahu dan oh ya. nanti ada di nomor 21, 13، 13. هذا زميل، ini seorang rekan، seorang rekan. teman هؤلاء kelas. زملاء، ini rekan-rekan. Nah، nggak boleh tanya. Sambung. هذا فقير، ini seorang miskin. هؤلاء فقراء، فقراء، نعم، فقراء. ini ini orang-orang. orang-orang miskin. نعم، 13 sampai 14. Wazannya فعلاء. فعلاء، نعم، فعلاء. لا boleh تنوين ya. فعلاء. ini وزنها فعلاء، ممنوع من الصرف. دي.
terhalang, tidak boleh ditanwin. Zamil, Zumala'u, fakir, fuqara'u, عالم، ulama'u, وزير، وزراء، سفير، سفراء، أمير، أمراء، حفيد. وفداء، Semua skala وزن. فعلاء. نعم، ممنوع من الصرف، لا بقول تنوين. 15، ما بس هذا غني، إني ini صرف. orang kaya. جمعنا هؤلاء أغنياء، ini إني orang-orang كاية. 16، هذا صديق، ini seorang إني teman seorang teman صديق. tadi. هؤلاء أصدقاء، إني para teman. Para teman 15 hingga satu lagi 17. هذا طبيب، إني دكتور. جمعنya هؤلاء الطباء، إني para دكتور. نعم 15 hingga 17 وزننya أف. أفعلاء، Betul. Af. Ila. Tak boleh tanwin juga ya. Af. Ila. Af. Ila. Mamnu. Minah. ممنوع من الصرف، Tidak boleh di. تidak boleh ditanwin. Gani. غني أغنياء، Sadin. صديق أصدقاء، Awi. قوي أقوياء، Zaki. أذقياء، نبي، أنبياء، قريب، أقرباء، طبيب، أطباء، أطباء. أطباء، ثم يكون سكالا وزن. أفعلاء. طب لتنوين يا الصراحة. 18 هذا فتى، إني ini pemuda. صار seorang pemuda. Ya, ini seorang pemuda. هؤلاء فتيات، ini para pemuda. Nah, 18 hingga 19 wazannya fi la فعلتون، fi latun fi latun. Ini Abu Umar. فعلة فتى فتيتون، أخ. إخوتون، Itu dia skala وزنnya فعلتون. فعلة. Ini bukan مؤنث ya, taknya bukan ta مؤنث, tak jamak مذكر, tak جامع تكسير أو جامع تحصير مؤنث kan. Ya. Kemudian 20. هذا جديد، Ini orang. ini orang baru. Orang baru. هؤلاء جدد، Ini. ini orang-orang yang baru. Orang baru. Jududun tuh. Satu wazan sini. Wazannya fu'u. فعلٌ، Fu'ulun. فعلٌ. Fu'ulun. Yang asalnya jadi 4 huruf jadi 3 huruf. Fu'ulun. Ya kan? Ya. Ini fu'ulun jadidun Jududun. kitab Kutubun. himar Khumurun. sarir Sururun. husul Rusulun. madinah Mudunun. safinah Sufunun. tariq. Burukun. Nah, semua ikut skala wazan. فعلٌ، Fu'ulun. Kalau satu jamak taksir, Bumar. Satu hingga 20 jamak taksir ya. نعم، 21 hingga 25 jamak جمع مذكر سالم،
Dengan Salim. 21, 21. هذا مدرس، ini seorang guru. نعم. Jamaknya. هؤلاء مدرسون، ini Ini para para. guru. 22. هذا مهندس، ini seorang jurutera. Jamak. هؤلاء مهندسون، ini para jurutera. 23, 23. هذا فلاح، ini seorang petani. هؤلاء فلاحون، ini para petani. 24. هذا مجتهد، ini seorang yang rajin. هؤلاء مجتهدون، ini orang-orang yang rajin. نعم 25. هذا مسلمون، ini seorang Muslim. نعم هؤلاء مسلمون، ini para Muslim. para muslim. 21 hingga 25 jamaknya jamak مذكر سالم، ذكر سالم. Cirinya ada tambahan waw. واو نون، Waw nun. Ini kan ya، lebih mudah ini kan. ya. Taksir mesti apa tuh? Mesti dibanyak baca kan? Iya. Baca balik langsung dijawab. Wahid. Haula. هؤلاء تجار، هؤلاء حجاج، هؤلاء رجال، نعم. هؤلاء كبار، هؤلاء صغار، هؤلاء حصار، هؤلاء طوال، نعم. هؤلاء أولاد، هؤلاء أبناء، هؤلاء أعمام، هؤلاء شيوخ، هؤلاء ضيوف، هؤلاء زملاء، هؤلاء فقراء، هؤلاء أغنياء، هؤلاء أصدقاء، هؤلاء أطباء، نعم هؤلاء فتية، هؤلاء إخوة، هؤلاء جدد، هؤلاء مدرسون، هؤلاء مهندسون، نعم هؤلاء فلاحون، هؤلاء مجتهدون، هؤلاء مسلمون. نعم هؤلاء اسم هؤلاء اسم موصول، بقى اسم موصول. ini اسم apa dia؟ هؤلاء menunjuk اسم كان إشارة، menunjuk اسم إشارة، اسم إشارة وهو وهو مبتدأ، طلاب طلاب خبر مرفوع مرفوع بالضمة. مولاي ya. Boleh. عمر عمر سبوتكن ini jamaknya tanpa lihat ya tak boleh tengok ya. طيب. تاجر تجار، نعم صديق أصدقاء، نعم أصدقاء ولد ولد، أولاد، نعم صحيح شكرا عمر فانسى. أخي فاضل حول المبتدأ نعم تعال. هو للمبتدأ أوه. في هو كل كسرة هو كسرة حوي أو هو للمبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى الجمعين، رباهلا مبتدأ pada setiap kalimat berikut ke dalam بنتو جمع. nah, مبتدأنya هؤلاء كان نعم سأل. هؤلاء مبتدأ طلابنya sebagai خبر. خبرnya langsung jawab ya نعم واحد سأل. هؤلاء تجار.
Haula'i hujjajun. Bagus. Haula'i wijalun. Sah. Haula'i kibarun. Haula'i sigarun. Haula'i qisarun. Haula'i tiwalun. Haula'i auladun. Haula'i abna'un. نعم. Haula'i أعمالٌ، أعمامٌ، أعمال. نعم. هؤلاء شيوخٌ، مثال. هؤلاء ضيوفٌ، نعم. هؤلاء زمالٌ، زملاء، Panjang dikit. Zumalau. هؤلاء زملاء، هؤلاء فقراء، نعم. هؤلاء أغنياء، هؤلاء أصدقاء، نعم. هؤلاء أطباء، هؤلاء فتية، نعم. هؤلاء إخوة، هؤلاء جدد، هؤلاء مدرسون، دول. هؤلاء مهندسون، هؤلاء فلاحون، هؤلاء مجتهدون، هؤلاء مسلمون، نعم. هؤلاء اسم هؤلاء اسم إشارة ومبتدأ طلاب. خبر مرفوع بالضمة. نعم. شكرا. فاضل سبوتكن ايه؟ قصير جمعنا. قصير أقصير قصير. قصار. قصار رجل. رجال ابن. ابن ابن أبناء نعم. أبناء أنا من بولا. زميل. زملاء شكرا أخي فاضل. بغس. أبو حفصة. حول المبتدأ. حول المبتدأ مبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع العفو. ربما واحد. هؤلاء تجار نعم. هؤلاء حجاج نعم. هؤلاء رجال نعم. هؤلاء كبار هؤلاء صغار هؤلاء قصار هؤلاء طوال هؤلاء أولاد هؤلاء أبناء هؤلاء أعمام هؤلاء شيوخ هؤلاء ضيوف هؤلاء زملاء هؤلاء فقراء هؤلاء فقراء. هؤلاء فقراء هؤلاء أغنياء هؤلاء أصدقاء هؤلاء أطباء هؤلاء فتيات هؤلاء إخوة هؤلاء جدد 20 sampai 25 jamaknya jamak مذكر سليم لebih mudah. هذا هذا هؤلاء مدرسون هؤلاء مهندسون هؤلاء فلاحون هؤلاء مجتهدون هؤلاء
muslimuna. Haulai, Haulai muslimuna. haulai isim, Haulai isim isyarah, Ustaz. nah, isim isyarah, muslimun, eh haulai isim Muslimun. isyarah, wahua Wahuwa mubtada. muslimuna Muslimuna khobar. khabarnya, nah. Marfu dengan wau, marfunya dengan Dengan waw. Marfu, marfu bil waw. li'annahu jam'ul Jamul mudzakkar salim. lah. Syukran Bu Hafsah, Jazakallah khair Ustaz. ya, li'annahu jam'ul mudzakkar salim. Sudah, berikutnya akhir Rizal langsung aja. Wahid, Wahid, haula itu jarun, haulai hujajun, haulai rijalun, haulai kibarun, haulai sigorun, haulai isorun, haulai tiwalun, haulai auladun, haulai abanaun, haulai a'mamun, haulai syuyukhun, Nah. haulai syuyukhun, haulai zumala'u, haulai ya'u, haulai attiba'u, haulai fityatun, haulai ikhwa, haulai mudarrisuna, Nah, putus-putus jadinya. Syukran. Ya Rizal. Nabas. Barang Alifin. Akhi Ibnu Rizal di langsung. Baik, Ustaz. Nabas. Bismillah. Sampai 25. Wahid. Putus-putus kayaknya, Ustaz. Nah. Nabas. Dari Tolibun, Ustaz, ya? Boleh? Apa langsung? Boleh? Haula'i Silakan. tulabun. Bagus. Haula'i jarun. Haula'i hujjajun. Haula'i rijalun. Haula'i kibarun. Haula'i singgorun. Haula'i kisarun, haula'i tiwalun, haula'i auladun, haula'i abna'un, haula'i a'mamun, haula'i syuyukhun, haula'i duyufun, haula'i zumala'u, haula'i fuqara'u, haula'i agniya'u, haula'i asdiqa'u, haula'i atibba'u, haula'i fitsyatun, haula'i ikhwatun, haula'i jududun, haula'i mudarrisun, haula'i muhandisuna, haula'i fallahuna, haula'i mujtahiduna. Nah, bagaimana kita tahu? Bagaimana cara kita bisa mengetahui jamak taksir ini? Dengan banyak banyak baca Ustaz, dan menghafal Ustaz wazan-wazan yang Banyak baca sudah, ya. iya Ustaz, banyak telaah menelaah, Karena nggak menentukan. iya Ustaz, terpecah Jamaknya nggak menentu. iya Bukan Ustaz. ya. Ini karena perubahan yang tidak menentu. Ada jamak taksir, maka hendaklah Dihafalkan. dihafalkan. Hafalkan. Ya, Baik, baca. kita Hafalkan. Ya, ulang-ulang, Ustaz. kita ulang, diulang-ulang 10 kali, 20 kali, hafal nanti insya Allah. Insya Baca Allah ulang. saja. Ya, Pak. Nurizali, rojulun, Rijalun. tabibun, Atibau. jadidun, Jududun.
Fakirun. Fuqara'u. Nah, gitu. Lancar kan? Mudah ya? Iya Ustaz, insya Allah Ustaz, biatilah. Ini. Bi'onillah. Yang penting fokus. Hafal Iya nanti Ustaz, dia. ya insya Allah Ustaz. Syukran. Nurizali jazakallah Wa khairan. iyyakum wa iyyakum. Akhi Ma'mun, langsung. Nah Ustaz. Pertama, haulai tujarun. نعم Haulai hujajun. نعم Haulai rijalun. Haulai kibarun. Haulai sigarun. Haulai kisarun. Haulai tiwalun. Tiwalun. Haulai awladun. Haulai abna'un. Haulai a'mamun. Haulai syuyukhun. Haulai tuyufun. Haulai zumala'u. Haulai fukara'u. Haulai aghnia'u. Haulai asliqa'u. Haulai atibba'u. Haulai fityatun. Haulai ikhwatun. Haulai jududun. Haulai mudarrisuna. Haulai muhandisuna. Haulai fallahuna. Haulai mujtahiduna. Haulai muslimuna. Bagus. Akhi Ma'mun. Tanpa dilihat. Tanpa dilihat ya. Nasas Ibnun. Ibnun jamaknya apa? ibnun abna'u. Nah. Fatan. Fatan. Kemarin tuh Fatan. Fityatun. Fityatun. Akhun. Akhun. Akhun ikhwatun. Nah. Kemudian hajun Hajun hujajun. hujajun. Naam. Lancar kan? Oke, Makmun. Salah. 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 Barakallah fiik, Makmun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mau banyak, mau hafal banyak dibaca ulang-ulang 10 2 kali 20 kali. Syukran Makmun. Abu Ali langsung. Nama Ustaz. Haulai tujarun. Tujar. Bagus. Haulai hujajun. Enam. Haulai rijalun. Haulai kibarun. Bagus. Haulai sigarun. Haulai kisarun. Haulai tiwalun. Haulai awladun. Haulai abna'un. Haulai a'mamun. Haulai syuyukhun. Haulai duyufun. Haulai zumala'u. نعم Haulai fuqara'u. نعم Haulai aghnia'u. Haulai asdiqa'u. Haulai atibba'u. نعم Haulai fityatun. Haulai ikhwatun. Haulai jududun. نعم Haulai mudarrisuna. Haulai muhandisuna. Haulai fallahuna. Haulai mujtahiduna. Haulai muslimuna. نعم أخي أبو علي ضيفون جمعنا apa ضيفون ضيف ضيف ضيفون. جمعنا apa ضيو ضيوفون. ضيوفون يعني طالبون طلابون. نعم كبيرون
Kiba. Kiba, Kibarun. kibarun, fakirun. Fukara'u. Nah, syukran bagus Abu Ali. Nah, Ustaz. Berikutnya akhirustam hadir. Hadir Ustaz. Langsung. Hadza tajirun, haulai tujarun. Langsung jamakan. Nah. Haulai hujajun. Haulai rijalun. Haulai kibarun. Haulai sugarun. Haulai kasirun. Kiswarun. Yusor, nعم. Haulai tiwalun. Haulai auladun. Haulai abnaun. Haulai a'mamun. Haulai syuyukhun. Terus. Haulai duyufun. Haulai zumala'u. Haulai fuqara'u. Haulai aghnia'u. Haulai asdiqa'u. Haulai atibba'u. Haulai fityatun. Haulai ikhwatun. Haulai jududun. Haulai mudarrisuna. Haulai muhandisuna. Haulai fallahuna. Haulai mujtahiduna. Haulai muslimuna. Irustam, tawilun jamaknya apa? Tawil. Tawilun tiwalun. Naam, tiwalun. Syekhun. Syuyukhun. Syekhun. Dan lagi. Akhun. Ahun ikhwatun. Au Naam, akhun ikhwanun. ikhwatun. Boleh. Muhandisun. Muhandisun. Muhandisuna. Naam, syukran Irustam. Apa nanti? Barakallahu fiik. Afiq walikallah. Akhi Dinul. نعم أستاذ. Langsung. هؤلاء تجار، هؤلاء حجاج، هؤلاء رجال، هؤلاء كبار، هؤلاء صغار، هؤلاء قصار، هؤلاء طوال، هؤلاء أولاد، هؤلاء أبناء، هؤلاء أعمام، هؤلاء شيوخ، هؤلاء ضيوف، هؤلاء زملاء، هؤلاء فقراء، هؤلاء أغنياء، هؤلاء أصدقاء، هؤلاء أطباء، هؤلاء فتية، هؤلاء إخوة، هؤلاء جدد، هؤلاء مدرسون، هؤلاء مهندسون، هؤلاء فلاحون، هؤلاء مجتهدون، هؤلاء مسلمون. Nah, bagus. Ini no. Tabibun. نعم أستاذ. Namanya apa tabibun? أطباء. Ghaniyun. أغنياء. Ammun. Ammun. أمامٌ. أعمامٌ. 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 نعم أعمام أعمامٌ. لكن حاجٌ حججٌ. حجاجٌ. حجاجٌ نعم حجاجٌ. حجاجٌ وزنها حجاجٌ. فعال فعالٌ. نعم شكرا فعالٌ. عفواً. أخي ديني langsung واحد نعم زاد. هؤلاء تجار، بدر هؤلاء حجاج، هؤلاء رجال، هؤلاء كبار، بدر هؤلاء صغار، هؤلاء قصار، نعم هؤلاء طوال، نعم هؤلاء أولاد، بدر هؤلاء أبناء، هؤلاء أعمام، نعم هؤلاء شيوخ، هؤلاء ضيوف، هؤلاء زملاء، بغس هؤلاء فقراء، هؤلاء أغنياء، هؤلاء أصدقاء، هؤلاء أطباء، هؤلاء فتيات،
pendek. Haula Fityatun. haulai fityatun, haulai ikhwatun, haulai jududun, haulai mudarrisuna, haulai muhandisuna, haulai fallahuna, haulai mujtahiduna, haulai muslimuna. Bagus, akhirnya ini tajirun jamaknya apa? Tajir. Tajirun, tujarun, Tajir. Ustaz. Bagus. Talibun. Tulabun. Talibun. Bagus. Tulabun. Rajulun. Rijalun. Jalan syukuran akhir ini bagus. Berikutnya Abu Adam langsung. Haulai. Haulai tujarun. Haulai hujajun. Betul. Haulai rijalun. Sahab. Haulai kibarun. Haulai sigarun. Haulai kisarun. Haulai tiwalun. Haulai awladun. Haulai banaun. Haulai a'mamun. Haulai syuyukun. Nah. Haulah. Haulai duyubun. Haulai zumala'u. Haulai fuqara'u. Haulai agniya'u. Haulai asdiqa'u. Haulai atibba'u. Haulai fityatun. Haulai ikhwatun. Haulai jududun. Haulai mudarrisuna. Haulai muhandisuna. Haulai fallahuna. Haulai mujtahiduna. Haulai muslimuna. Wadam kosirun jamaknya apa? Kosirun. Kasirun jamaknya kasirun Okay. Kisarun. Yusar. Kisarun. Kisarun. Yusarun. Waladun. Auladun. Ibanun. Abna'u. Tanwin. Abna'un. Nam abnaun. Zamilun. Zumala'u. Syukran. Ada bagus. أخي أسب سولو واحد نوصل هؤلاء تجار نعم دجاج بغس رجال هؤلاء كبار نعم هؤلاء كبار هؤلاء سيكور بغس سيكور هؤلاء طوال هؤلاء أولاد نعم هؤلاء أعمى هؤلاء أعمام هؤلاء شيوخ بدل هؤلاء ضيوف هؤلاء زملاء لا بقول هؤلاء تنوين زملاء زملاء هؤلاء فقراء هؤلاء أغنياء هؤلاء أصدقاء هؤلاء أتباع هؤلاء فتيات هؤلاء إخوات هؤلاء جيران هؤلاء مدرسون هؤلاء مهندسون هؤلاء فلاحونا هؤلاء مجتهدون هؤلاء مسلمون نعم رجل
Rajulun rijalun. Talibun Talibun tulabun. kabirun Birun kibarun. ضيفٌ Yupun. ضيوفٌ شكراً آسف di rumah dekat dia Baru nyampe saya. nah padahal berikutnya akhir-akhir Nah, Ustaz. wahid Haulai tujarun, haulai hujajun, haulai rijalun, haulai kibarun, haulai sigorun, haulai kisorun, haulai tiwalun, haulai auladun, haulai abnaun. هؤلاء أمام، هؤلاء سيوخ، هؤلاء ضيوف، هؤلاء زملاء، هؤلاء فقراء، هؤلاء أغنياء، هؤلاء أصدقاء، هؤلاء أطباء، هؤلاء فتية، هؤلاء إخوة، هؤلاء جدد. هؤلاء مدرسون، هؤلاء مهندسون، هؤلاء فلاحون، هؤلاء مجتهدون، هؤلاء مسلمون. Lancar akhir-akhir. Sadiqun jamaknya pas sadiq. أصدقاء Tabib. أطباء Banyak tasdid. Atib. أتباع Jadidun. جدد Akhun. إخوة Syukran. Bagus akhir-akhir. كنت أخي أبو ويس واحد هؤلاء تجار بغس هؤلاء حجاج نعم هؤلاء رجال نعم هؤلاء كبار بل هؤلاء قور هؤلاء كفار هؤلاء جوال هؤلاء أولاد هؤلاء أبناء تنوين هؤلاء تنوين تنوين أبناءٌ هؤلاء أبناء هؤلاء أغمام أعمى هؤلاء أغمام أعمام هؤلاء شيوخ هؤلاء زملاء نعم هؤلاء فقراء تمام هؤلاء أغنياء هؤلاء أصدقاء هؤلاء أتباع أطب هؤلاء أتباع نعم هؤلاء فتيات هؤلاء إخوات هون يبقى هؤلاء قوة فتية هؤلاء فتيات هؤلاء إخوات نعم هؤلاء جدد جدد هؤلاء جدد هؤلاء جدد هؤلاء مدرسون نعم هؤلاء مهندسون هؤلاء فلاحون هؤلاء فلاحون فلاحون هؤلاء مجتهدون هؤلاء مسلمون شكرا أبو ويس أبو ويس طالبون طلابون طل أم تشتيت طل طلابون نعم طلابون طلابون تاجر تجار نعم تجار كبير كبار رجل رجال شكرا أبو ويس بارك الله فيك تجار ده اسمه يا
Akhi makmun, khalas. Udah ya. Udah semua. Sudah. Nah, ini mungkin coba kita. Hari ini hanya satu latihan saja ya. Menghafal jamak taksir. Semoga Allah Ta'ala mudahkan kita menghafal jamak taksir ini. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakallah khair. Waalaikumsalam. Kerja ikhwan ya, sendiri. Nah, Allah.